Uh, dalam isu tadi nak zikir lepas solat ni kuat tak kuat nah ini termasuk dalam perkara yang patut kita murajaah bagi saya lah saya belajar kitab fiqh banyak kitab jawi pun belajar kitab arab pun ngaji di antara kitab arab yang saya belajar yang nama dia kitab mughni al muhtaj dalam kitab Murni al muhtaj ini ditulis oleh syekh al khatib al syarbini dia menukilkan satu pandangan daripada Imam Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu saya kata yusannu disunatkan apa ni menguatkan suara imam apabila dia nak mengajar makmun zikir kalau imam nak ajak makmun suruh zikir mana makmun ni tak pandai belakang ni baru, baru belajar kita kuatkan suara subhanallah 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 wa iza ta'allamu asara bila makmun dah belajar maka imam kena perlahan tak boleh lagi kuat Ha, tapi realiti tempat kita hari ni saya tak tahu sampai bila makmu tu nak pandai pasal itulah imam kuat daripada saya kecil sampai hari ni pun tak pandai-pandai lagi zikir kita ha, itu satu masalah bahkan kadang-kadang di belakang dia masbuk lima enam saf lagi orang terlewat solat masbuk dia panggil imam tak paling ke belakang lepas solat maka tengok depan lepas tu dia tukar dia lima zikir orang masbuk ni sosok tak kosok solat dia bermasalah jadi kerana itulah dalam masalah begini Patutlah kita ambillah pendekatan wasati Kita mengatakan kalau nak zikir lepas salat Zikir tapi dengan suara yang perlahan Tak perlu kita suruh paksa orang suruh kuat-kuat uh, Sebab zikir itu menyebut nama Allah kita duk belajar dalam sifat 20 Allah Ta'ala kaunuhu sami'an Allah Ta'ala Ta tu sifat dia mendengar Kalau perlahan pun Tuhan dengar Kau tak dengar jadi tak perlulah kita kuat-kuat dan -kuat bagi yang lima. Tamu-tamu kalau majlis tahlil, dia tengok lah nak nasi apa ni? Lauk ayam. Dia lima selalu. Ya. Ha pasal nak no, no, kena nasi pinjak pula tak habis dia lewat dia ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. أشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على هذا النبي الكريم. سيد المرسلين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم أما بعد. قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يسرف السوء إلا الله بسم الله ما شاء الله ما كان من نعمة فمن الله بسم الله ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد مسلمين المسلمات ابو يبودان بابا رحمكم الله Alhamdulillah pada malam ini kita mengaturkan setinggi-tinggi rasa kesyukuran yang tidak terhingga ke hadrat Allah subhanahu wa ta'ala. Ah. Karena dengan izin dan lipah kurnianya Allah ta'ala mempertemukan saya dan tuan-tuan di dalam majlis ilmu pada malam ini. Kita berdoa kepada Allah subhanahu wa ta'ala agar perhimpunan serta perkumpulan kita pada malam ini dilimpahi rahmat dan keberkatan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang kedua, saya nak minta maaf kepada tuan-tuan malam ni saya nak berhenti awal. Sebab lepas ceramah ni, saya lepas kuliah ni saya ada ceramah pula di Bali nak pergi tutup beberapa PH malam ni, sana. Tuan-tuan nak? Jadi lepa tak bagi berpolitik dalam masjid, kita pergi hantar mata pentas. Jadi di UPU Malau kalau tak silap saya. Jadi saya nak kena bergerak ke sana pula. Kalau ikut malam ni saya tak mau main dah pasal nak cakap sat, saya rasa tak puas. Jadi abang Rodi kata main juga ustaz penuhi hajat orang ramai saya mai juga malam ni tuan-tuan walaupun sekejap kita berjumpa malam ni tapi kita berdoa agar ada keberkatan di sisi Allah subhanahu wa ta'ala amin ya rabbal alamin kita nak sambung pembacaan kitab-kitab fahami bid'ah ah, jauhi perpecahan pada muka surat 156 muka surat 156 kita sampai ke nombor 2 hukum menyaringkan yakni menguatkan suara ketika berzikir selepas solat lagu mana? Tadi tuan-tuan lepas semayang tadi kan. Kita duduk ramai-ramai tu. Imam mula kita follow ke belakang. Astaghfirullahalazim. Alladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita ikut imam duduk sebut dalam mic. Allahumma anta salam wa minkas salam wa ilayka ya'udus salam fa rabbana bis salam sampai ila ana ya rabbana subhanallah sampai subhanallah patu alhamdulillah patu allahu akbar sampai habis doa apa hukum kita berzikir dengan menguatkan suara tu lagu mana Sebahagian umat Islam menganggap amalan membaca zikir selepas solat wajib dilakukan secara perlahan. Ada yang berpandangan lagu tu. kata apa dia? Doa zikir lepas semayang ni ustaz. Dia ni wajib kena pelan dia kata tak boleh kuat-kuat bidah. Ah. Bisa dengar tak ada orang kata lagu tu? Ada. Imam-imam yang membaca zikir ini secara kuat, tidak faham sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka telah melakukan amalan bidah ah yang mengganggu jemaah lain yang mungkin sedang bersolat yang sedang bersolat atau amalan lain. Hujah lepas mudah ya. Nabi tak pernah buat benda ni bid'ah. Tu imam tu dia duk baca kuat-kuat tu. Dia duk kacau jemaah lain duk sedang semayang. Kadang-kadang tuan-tuan. Janganlah deras sangat. Ada tu imam saya biasa bercerama. Dia punya zikir lepas solat dia. Sampai mengganggu kita nak semayang. Hak tu kita pun tak mau. Agak-agak -aga lah. Habis semayang. Assalamualaikum warahmatullahi Assalamualaikum warahmatullahi Dan alazim. Al-Ladhi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih Astaghfirullahaladzim Malik tengok ada ada makmum yang duduk masmuk Kalau tak ada ada kaya, apa Ni kadang-kadang ada makmum duduk masmuk kat belakang Dia tutup Serupa rupanya أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا دي دوبات ذكي kita duduk belakang baca Fatihah Rabi kuliah tak kepelik tuan-tuan. Iya kana abudu wa iya kana sta'in. Lam yalid wa lam yulad wa lam kok mana pula Fatihah aku ni? Kalau dia Lepas pula. Allah, Allah, Allah. Lepas semayang. Agak-agak oh. lah. Tengok kalau ada orang. Duk continue. Duk sambung semayang di belakang. Agak-agak lah. Hang nak derai pun. Agak-agak. Tahu agak-agak. Tengok keadaan. Tu yang kadang-kadang. Sampai orang marah. Mengganggu orang. Agak-agak. Macam masjid tuan-tuan ni clear dah. Saya duk tengok duk semayang ni clear dah. Tak apa-apa nak derai. Makmum yang masbuk di belakang. Nak sambung patihah. Tak ganggu. Tak ada masalah. Yang jenis tu kan? Tu agak-agak kita -agak, nampak. Tak mana Sebahagian daripada mereka yang agak fanatik dengan pandangan ini. Ada yang mengelak daripada hadir ke masjid. Dan menganggap lebih baik solat bersendirian atau berjemaah di rumah. Sampai tahap fanatik kepada pandangan ni tuan-tuan. Ada orang dia tak main semayang dekat masjid. Dia masjid ni dia tak main semayang. Sebab apa? Dia kata masjid tu buat benda-benda kata masjid pun dia buat benda yang Nabi tak buat. Kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nar. Dia dok baca hadis tu mai kat kita. Dia kata ni dok buat benda-benda yang Nabi tak pernah buat. Bid'ah haram, masuk neraka dia kata. Tak boleh. Akhirnya dia ambil pandangan apa dia? Aku tak mai kat masjid sebab orang masjid ni tak faham sunnah. Aku buat di rumah, buat saudara bersendirian. Kenapa? Sebab zikir deras lepas sembahyang je pun. Bahkan ada segelintir ustaz Sanggup merampas pembesar suara Daripada imam Yang membaca zikir secara kuat lepas solat Yang ni berlaku dekat sebuah negeri Nama negeri tu Isketambola. Tuan-tuan Pergi rampas mai. Ada satu negeri nama Isketambola. Dia sebelah-sebelah Kazakhstan, Pakistan, Setan Goyik belah-belah tu lah Ada mufti dia Pergi rampas mai tuan-tuan Hak jadi imam tu kawan kita satu ketika cerita ni lama dah. Dia pi rampas mai kanak dok zikir lepas sembahyang ni, deras-deras. Tu dia tuan-tuan. Fanatik terhadap pandangan lepa sampai tahap tu. Mai rampas, rampas mai lepas sembahyang. Mari kita lihat fatwa yang diberikan oleh Syekh Muhammad Saleh Al-Uzaimin dalam perkara ni. ini ni ulama Wahabi bagi fatwa. Mari kita tengok apa dia. Buka muka surat 159. Maksud dia penyangat Yang Arab tu penyangat Mau tak baca pun tak apa Bukan tuan tak faham Ambil yang tu daripada Muhammad Saleh Al Uthaimin kepada saudara yang mulia semoga dalam peliharaan Allah Subhanahu wa taala. Surat tuan yang bertarikh bulan lalu telah sampai. Pertanyaan tuan tentang hukum menggunakan suara dengan berzikir selepas solat fardu dan gambarannya. Ada orang hantar minta pandangan dia. Hantar surat kepada dia minta pandangan Sheikh Muhammad Saleh Al Uthaimin terhadap amalan membaca zikir selepas semayang secara jahar ataupun secara menyaringkan secara kuat jawapan dia dia kata apa dia menguatkan suara ketika berzikir lepas solat fardu adalah sunnah garis bintang tu ni pandangan ulama wahabi hak dia padu kata bida'ah bida'ah pandangan ulama wahabi sendiri kata dia sunnah dalilnya ialah hadis riwayat Bukhari yang diriwayatkan oleh Abdullah bin Abbas radhiyallahu an bahawa amalan menguatkan suara ketika berzikir selepas solat fardu telah diamalkan pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam Syekh Saleh Uzaimin kata Tuan-tuan buka balik uh, Tuan-tuan cuba tengok muka surat 144 Ha, tuan-tuan tengok tu. Siapa sandaran mereka tu? Ha, gambar nombor 3 tu tuan-tuan tengok. Ibn Husaymin tu. Ha, tu dia tu lah. Aku mengetahui mereka selesai mengerjakan solat apabila aku mendengarnya riwayat Ahmad bin Dawud. Hadis ini merupakan teras dalam masalah ini. Dalam Sahih Bukhari dan Muslim juga terdapat hadis riwayat Mughirah bin Shu'ba radhiyallahu anhu katanya aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkata lepas solat mengerjakan solat La ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Tentu dia tidak akan mendengar ucapan Rasulullah tersebut melainkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menguatkan suaranya. Ni dia tuan-tuan, dalil. Hadis sahih kata Mughirah bin Syu'bah, aku sendiri dengar dia kata, dengar apa dia? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lepas Nabi sembahyang, Nabi akan kata, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Macam mana yang dia boleh dengar? Nabi sebut. Tu buktinya Nabi mengangkat suara dia sampai apa yang Nabi baca ucapan Nabi lepas semayang didengar oleh sahabat-sahabat lain. Maknanya apa dia? Nabi baca secara jahar. Tiba-tiba mai dia kata bidah. Ah. Tak betul tuan-tuan. Ya, Siapa yang tak faham sunnah sebenarnya? Kita kan depa. Sebab tu kita kata, apa yang dilakukan oleh ulama-ulama dulu, semuanya ada sandaran. Jangan menganggap diri ini hebat. Jangan menganggap diri ini mulia. Sampai tahap orang lain semua tak betul. Lagu tu tak mau. Syekh. Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullahu ta'ala dan sekumpulan ulama salaf dan khalaf memilih menguatkan suara kerana hadis Ibn Abbas dan hadis Mughirah radhiyallahu anhu ya radhiyallahu anha ya, radhiyallahu anha ini Ibnu Taimiyah dan apa nama ulama-ulama salaf dan khalaf berpandangan hadis daripada Ibnu Abbas dan hadis daripada apa nama Mughirah radhiyallahu anhi di tuan, tuan adalah hadis kuat dan lepa memegang pandangan bahawa menguatkan suara ketika lepas solat tu dengan berzikir lepas solat dengan menguatkan suara itu adalah sunnah buat ni kita bila mengaji lagu ni tuan-tuan dia baru dia faham kita buat ibadat dengan ilmu ni tuan, -tuan tunggu ni bulan depan kita nak puasa baru ni ada orang telefon saya baru ni dia ada tanya kita, Ustaz nak tanya sikit Ustaz? Ya. Saya dah ada pesan dekat mereka tu. Macam tuan-tuan saya ada pesan. Tuan-tuan buka YouTube. Jangan duk dengar Ustaz-Ustaz Wahabi ni duk ceramah. Saya lagi tuan-tuan pening. Sama dengan abang tu. Saya pesan, dia tak mau dengar. Dia duk dengar juga. Apa nama ceramah Papa Wahabi ni. Lepas tu dia pening. Dia telefon kita. Ustaz nak tanya Ustaz apa? Dia kata saya dengar satu Ustaz mengajak bawah ni. Ustaz mana? Ustaz Wahabi dah lah tu. Eh, eh, orang tu. Eh, ambil Aku duduk kata dah, jangan duduk tengok. Bila hang tengok, hang kacau aku. Kita dah, dah tak mau pening. Saya ni bukan mau mau pening dah tuan-tuan. Dah pening macam-macam dah lah ni. Dengan puak-puak tu pun pening tak dengar dah. Saya bagi tadi jumpa seorang makcik. Dia nak tergelak dengan makcik tu tuan-tuan. Habis saya kuliah tuha dia dah Dia main jumpa saya makcik tu. Dia kata ustaz. Makcik ni kalau baca Quran kau tak ingat puak-puak pihih. Saya kata ulang balik makcik pada Saya ni ustaz makcik ni Kalau baca Quran lah Tak ingat semua ke pop pH Saya pun kata sakan makcik ni Awak makcik tak ingat siapa Surah apa makcik baca Makcik baca surah Al-Munafiqun Tak ingat apa-apa lah ustaz Dia kata kan nah, lah kita duk pening dengan mereka ni Tiba-tiba dia ada orang main pandangan Ustaz Wahabi duk pening kita Saya kata awak Ustaz Wahabi tu kata apa uh, dia kata ustaz doa Allahumma barik lana fi rajab wa sya'ban wa balighna ramadan tu tadi baca dia kata sebab tak boleh baca. Dia kata sebab dia depa kata tidak ada sandaran hadis kalau ada apa ada dhaif depa kata. Saya jawab, saya kata hang ni pun masalah. Dah tu saya telefon ustaz saya nak baca ke tak baca tu aku suka hang. Dak ada ustaz cuba bagi pandangan tengok tak ada pandangan untuk hang ni tak ada pandangan kita ketegak. Ya saya nak baca ke tak mau baca mampu pergi hang. Aku cakap elok-elok hang tak mau nak dengar. Mai dok jawab ni. Ni duk baca apa doa ni tak ada sandaran. Hadis daif macam-macam tuan-tuan. Patut tuan, tuan cuba tengok ni nak mai pula bulan-bulan bulan Ramadan tak bahari ni tuan-tuan. Dia mai pula. Doa buka puasa Allah mana kesuntu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Baca apa doa ni dia tidak datang dengan dengan sanad yang sahih. Amboi. Mai duk kata aku tu. Dok baca bapa doa ni. Dia tidak datang dengan sanad yang sahih. Dia kata begitu. Tuan, tuan Saya nak tanya, yang pertama saya nak tanya. Doa tuan-tuan dok baca waktu nak buka puasa tu, salah ataupun tidak? Mai kita tengok makna dulu. Tuan-tuan dok baca, tuan-tuan tahu tak makna apa? Ha ni masalah tuan-tuan kerja baca, makna tak faham. Ha ni masalah tuan-tuan. Ambil cengih tak malam ni. Cengih lah, ya, menteri pertahanan. Tuan-tuan baru -tuan, ni saya rantau tuan. Bangga sampai hari ni tu. Datuk Najib kata sahabat baru saya. Oh kemah saya kata. Kembang punggung asrubah biskut Mary kena cicah nak kopi. Oh. Tu yang cengih semacam lah, ni. Seorang tak nak ada tuan-tuan ni. Nak pergi rangguh dua tiga ceramah lagi. Tapi jenis ceramah ni tuan-tuan. Dia mula nak mula. Dia rasa berat seorang tak ada. Dan dia mula. Dia mampu pergi seorang ada tak ada. Dia juga kata. Pak Long, cuba tengok balik doa yang Pak Long baca waktu buka puasa. Masalah kita macam saya kata, dok baca tapi haram tak faham. Cuba baca. Allahumma lakasumtu. Ya Allah, untuk kamu aku berpuasa. Salah ke tak abang aku tu? Tak salah. Allahumma lakasumtu. Ya Allah, untuk kamu aku berpuasa. Salah ke tak? Tak. Wabika amantu dan dengan kamu ya Allah aku beriman. Ha. Ya Allah, untuk kamu aku berpuasa. Ya Allah, dengan kamu aku beriman. Salah ke tak tuan? Wa ala rizqika aftartu. Ya Allah, atas rezeki kamu ya Allah aku berbuka. <coughs> atas rezeki kamu ya Allah aku berbuka. Bi ya arhamar rahimin. Tak mana salah yang tuan-tuan. Ya nak tuan -tuan? ya, main duk kacau kata tak boleh baca apa semua ni. Tak mana yang salah. Cuba abang saya. Tak mana yang salah. Salah tak mana. Adakah kerana membaca doa ni. Dia bercanggah dengan akidah. Dan boleh merosakkan akidah. Cuba abang. Tiba-tiba main duk halang orang nak baca. Ah, tak boleh baca. Benda ni tak bertetapan dengan sunnah. Hai. Hey, hey. Sebab ni yang saya duk maki free ya tuan-tuan. Batu tu mula pula, yang ni tak boleh, yang ni tak boleh. Berpecah lah kutu kita ya. eh. Baca, tak ada masalah. Hatta ni duk berpecah. Kerana duk zikir kuat lepas bayang. Ni dia tuan-tuan. Ulama-ulama wahabi pun mengatakan amalan itu adalah sunnah. Bukannya bid'ah. Ah. Dia ya, kata. Hukum menguatkan suara ini umum. Untuk semua jenis zikir selepas solat. Sama ada tahlil.